Sebab itu bila turun ayat lima ketul daripada surah Al-Alaq itu tadi, di sini Allah mengukuhkan jiwa hamba kita. Eh manusia, engkau ni kalau jauh-jauh dengan aku, balik baliklah dengan Ramadan ni. Kalau kau tak boleh masa lain, tak boleh balik, marilah Ramadan. Kalau dulu kamu tak pergi masjid, marilah kenal-kenal masjid Al-Falah, kapit warna apa. Kalau kamu ni tak belajar sedekah, marilah belajar sedekah Ramadhan. Kalau kamu rasa payah ni, tak tutup aurat, tutuplah Ramadhan. Masa saya kerja dekat universiti dulu tuan-tuan, perempuan muslimin muslimah. Kita ni kerja kita ni biasa jalan ustaz. Kita lecturer juga. Tapi dalam satu department tu adalah lecturer-lecturer lecturer lain, English, macam-macam lah. Tapi datang seorang kat kita, ustaz. Macam mana nak pakai tudung ustaz? Dia nak minta saya mengajar pakai tudung. Kalau mengajar pakai serban, saya boleh ajar. <tuh> mengajar pakai tudung. Payah Pak juga tu. Tudung pula macam-macam. Tudung bawal, tudung mawi. Mawi ada tudung. Eh, itu belum lagi jenama-jenama Farida Shazmin Collection Aryani, Aryana, Aris, Ariwatan <tuh> Saya kata kenapa? dulu Ustaz, saya, saya tak suka Ustaz. Saya tahu, saya kata. Saya tahu. Bila kita buat forum, kita dengan pelajar-pelajar, kita buat program, tajuk-tajuk, kan, aurat, sebab dia syllabus. Kan? Ada pelajar saya, dia tak pakai tudung, free hand. Tapi selepas tujuh tahun, dia pergi England, dia telefon saya. Pagi-pagi, dua-tiga pagi, tengok ni nombor luar negeri ni. Ustaz, Ustaz kenal saya tak? Dua tiga pagi dia interview. Manalah aku ingat. Ustaz, dulu Ustaz, Ustaz cerita pasal aurat. Saya tak faham Ustaz. Lani saya kat England Ustaz. Saya kat London. Saya pakai tudung dah. Baru saya faham. Tengok. Dekat Malaysia dia belajar tak faham. Dia faham sampai London. Sebab itu orang ni bila kita mengajar bukan mesti besok dia jadi malaikat. Kita beritahu hari ni lusa dia berubah. Itu kerja Tuhan kadang-kadang mengambil masa yang cukup panjang. Kita ni tidak boleh memberi bekas kepada hati dia melainkan Allah. Tetapi bila kita buat macam ni, saya pun terfikir begitulah kadang-kadang. Subhanallah. Ini kerja Tuhan. Lalu saya kata, macam inilah. Tak lama lagi Ramadan. Jadi, ini peluang terbaik. Apa dia? Satu Ramadannya pakai tudung. Dengan satu syarat. Lepas Ramadan jangan buka. Kalau buka lepas Ramadan, orang kata tudung Ramadan. Sebab itu untuk kita berubah, kita balik pada Tuhan, rujuk pada Tuhan sebagai amba. Dulu tak solat, kita solat. Dulu tak main masjid, kita main masjid. Dulu tak main kuliah, kita main kuliah. Bila mari Ramadan, dia menjadi satu booster untuk kita bergerak ke arah kebaikan. Walaupun dulu kita entah apa-apa menyebabkan kita jadi mudah kerana ada satu sistem yang Allah susun namanya Ramadan. Sampai hari ni Alhamdulillah dia pakai tudung. Dan dia kata terima kasih Ustaz mengajar saya pakai tudung. Sebab apa sahabat-sahabat yang dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah menjentik jiwa kita. Lalu dalam keadaan ini Allah mengajar kepada kita supaya dalam ibadah itu merasakan kematian. Kenapa dalam banyak ayat-ayat Quran Allah menekankan mati? Hari tu ada yang tanya ustaz, kalau kita ingat mati kita jadi pasif, tak ada. Mengingat mati menyebabkan kita lebih menghargai setiap hembusan nafas kita untuk berbakti. Dalam ayat Quran banyak. Sebab itu hari ini Allah jadi Allah kias-kias kita tengok, tengok macam mana Allah cerita surah Ali Imran 185. Allah sebut kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap bernyawa mati. Kita tengok Allah bagi jauh-jauh. Hari ini di US, jumlah kematian hari ini, tarikh hari ini. Kematian. Kan? Kematian di US. Berapa? Pagi ini? Lebih 50, lebih 500 ribu. Lebih 500 ribu. Yang positif COVID di US pagi ini 50.4 million juta. Kenapa eh, kat sana banyak, kat sini sikit? As compared to Amerika Syarikat, US, sini sikit. Kita kena faham. Di sana ada orang bangun malam berdoa. Di sana anak-anak yang menghafal Quran. Di sana ada anak-anak yang bersedekah. Di sana ada anak-anak yang soleh berbakti kepada kedua orang ibu bapa. Di sana ada yang membaca Al-Quran. Di sana ada orang-orang yang belajar. Keberkatan itu terkadang menyebabkan malapetaka itu kalau jatuh pun dia kena sipi. Saya mari sini saya ketak tu. Saya pun tak nafas tak ambil lagi ni. Saya dah berapa hari ni saya bawa kereta saya gigit. Sebab saya nak kena langgar itu kat Bucong. Saya bawa lane ketiga, kawan saya bawa, saya duduk sebelah. Lane ketiga kan laju. Tapi saya taklah laju mana. Tapi lane ketiga. Lebih laju daripada lane kedua. Tak tahu mari mana di hadapan saya ada kerusi. sebiji kerusi. Kalau langgar, accident. Tak langgar, accident. Kalau langgar, langgar kerusi. Kalau tak langgar, orang belakang akan langgar saya. Saya kata kat kawan, kita berhenti tapi dah dekat dengan orang belakang. Jadi kita pun tekan lampu emergency itu. Tapi orang laju. Kawan keluar, dia tarik kerusi saya duduk kat sini, saya nampak kat side mirror tu, saya nampak side mirror yang saya tengok tu, saya nampak kereta laju belakang. Ketika semakin dekat, saya hanya ingat, Ya Allah, apa nak jadi, jadilah. Saya ingat satu kalimat saja, Allahu Akbar, saya takbir. Dia nak langgar tu, dah laju-laju, dah langgar, dia langgar, dia sanggar tepi je. Ya. Lagi depan, di belakang ditarik, bawa ke side mirror. Side mirror yang saya tengok, boom, terlambung. Side mirror tu, dengan dia kat depan terbabas, dengan saya, kereta kat belakang laju mes BM sum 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 semua sejengkal sejengkal brek beratu Tu, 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 tu. tum Allah Akbar. saya nampak macam mati tu saya nampak macam kereta tu datang macam malaikat mau dah dekat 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 dah dekat kau nak, kau nak apa kau nak apa lah ni kau nak apa ingat Allah saja saya gigil yang langgar saya tu budak Cina umur 29 tahun nama dia Jen bila dia ke depan dia ke tepi saya minta orang tolong apa sebab ke tepi Budak ni keluar gigil atas kaki sampai ke atas gigil saya nak ambil air air tak ada nak bagi dia minum dia terpanjak Saya tepuk dah dia saya saya takut saya takut saya gigil tengok saya gigil tengok saya tengok saya de gigil atas ke bawah gigi tu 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 saya ni budak tu Saya pun gigil juga terpanjak juga sahabat saya ni pun gigil juga tapi dia lagi tepuk macam mana? Tak apa. Mo, mo, macam mana? Macam mana saya mau ganti? Saya sudah langgar. Dia, dia fikir itu je. Dia pening budak ni Tak apa. You balik. You pergi minum mana-mana. Dia lepas setengah jam, dia mesej saya. Dia berhenti depan. Dia minum kopi. Nak bagi dia tenang. Kemudian dia kata, saya kata pergi cek kedai, repair nanti saya ganti. Tak apalah. Pergi polis kan nak report macam-macam claim insurance. Okey je kan? Okey. Tapi nak sebut sahabat-sahabat, itu yang saya rasa. Sebab apa eh? Sebab Allah subhanahu wa ta'ala mengajar kita Menghargai hidup sekarang Dengan menghargai hidup Kita menghargai segala kerja buat kita Yang tak dapat dilakukan oleh orang mati Lah ni kita duduk berkuliah ni Ada yang nak balik sebab apa? Nak buat amal yang salih Tak percaya? Cuba tengok surah Al-Mu'minun Ayat 99, ayat 100 Secara umum disebut Qala rabbi rja'uni la'ali a'malu saliha fi ma taraktu. Wahai Allah, kembalikan aku kat dunia. Ya Allah, aku nak lakukan amal-amal salih yang aku tak mampu, belum sempat nak lakukan. Ada juga yang, ada juga yang sedekah. Surah Al-Munafikun secara khusus bab sedekah. Ayat 10. Lau akhar tanin ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ada yang dah mati nak bersedekah, ada yang mati nak baca Quran, dia mati sebab nak bersolat. Semua ini ialah satu benda yang menimpa orang yang mati, penyakit penyesalan. Dan sebab itu dalam bab solat cuba tengok. Apa diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kita mendirikan solat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Uzkur uzkuril mauta fi salatik fa inar rajula itha dhakara al mauta fi salatihi la hariyun an yusina salatahu Au sai salatan au sai salatar rajulin la yadhunnu annahu yusalli salatan ghairaha hadis hasan daripada Aidal Laimi Nabi kata dalam hadis ini ingatlah mati dalam solat kamu kerana orang yang mana bila dia seseorang laki-laki itu jika dia ingat mati dalam solatnya lah eh, lah hariyun nesaya dia menyungguh untuk apa? Menyungguh untuk memperelokkan solatnya dia rasa itu solat yang terakhir. Dia kata macam mana? La yazunnu annahu yusalli salatan ghairaha. Dia rasa ini solat aku yang terakhir. Kalau kita solat duha tadi, ini solat duha terakhir. Tadi subuh solat subuh terakhir. Kalau kita meninggal petang ini, apakah perasaan kita? Apakah cara kita dalam kita menghadapi perkara ini? Kita akan melakukan perkara tersebut dengan sebaik mungkin. Persembahan terbaik mungkin. Kalau inilah perasaan kita dalam menghadapi solat, menghadapi puasa, menghadapi sedekah, menghadapi Quran, menghadapi kuliah, kita sentiasa memperbaiki, memperelok dan menambahkan mutu kualiti dalam persembahan kita kerana kita terasa ini yang terakhir.